Ah, malam ni abis tam beli roti canai ula, sahabat. Ni. Yang buat roti canai ni, sahabat. Sahabat. Maka roti canai boleh mari beli. Roti canai ula, sahabat. Abis tam beli 30 ekor malam ni ni. Nampak tak, sahabat? Jadi ni sedap ni, sahabat. Mari tu abis tam makan ni, sahabat. Lokasinya di... Kebun kuda. Kebun kuda. Kebun kuda, sahabat. Kubur kuda, sahabat. Biasalah, sahabat. Abetan Lee dah beli sikit, sahabat. Kubur kuda, sahabat. Ya, belakang KBM, sahabat. Kalau sahabat nak beli, mai sini, sahabat. Ni. Abang kita nak jumpa di canai ula ni. Jadi ni, sahabat. Pakat-pakat share lah, sahabat, deh. Okey. Pakat-pakat boleh makan. Gitu, sahabat. Bye.